Datuk Seri, apa khabar? Okey tu, everything okey tu. Sibuk lah Datuk Seri, sorry. Yes. No, any time for you. No problem. To inform you. Yeah. Last Thursday, kita, I dah prepare one. Satu dah siap. Yeah. Lepas tu tadi, just finish the second one. Yes, sir. Jadi semua dah finish, dah siap. Jadi besok, we will brief Tan Sri Aji lah. Okay. Dah fix the whole morning untuk kita on brief. Yeah, basically, the write-up for both dah ready. Okay, good. Okay, semua under control lah. Itulah keadaannya. Dan saya ada boleh pergi ke rumah. Beritahu lah dia kata, besok hantar balik lah. Dah besok untuk pergi jumpa Tan Sri, brief. Tak tahu lah apa dia nak buat decision. Mungkin dia dapat update Tan Sri. Datuk Sri. Tu dia kan hantar, dia nak hantar balik. Okay. Hantar balik belah sana, minta pergi 1 week. Okay. Thank you, sir. I know you're doing very, very well. 2 weeks ni kita orang buat lah. Itulah. Tak tahu lah Tan Sri cakap apa, Datuk Sri. Okay. Okay, dia kata besok, dia lepas beri meeting tu, dia nak tolak balik kepada orang. Kan? Minta ulasan 6 seminggu. Lepas tu, pasal 2 minggu betul lah. Jadi kita habis dah 2 minggu ni tak ada weekend lah. Thank you brother. Don't worry. Nanti semua tu recorded. All well informed. Just to update Datuk lah. Nah? Thank you. Okay, right. Take care. Apa-apa kita kena calling. Okay. Ada apa-apa ya, Abdi. Okay, Datuk. So, thank you, Datuk Sri. How was it? Good or bad? Dia maintain. They cannot do the finding. Dia tak ada finding lah. Dia maintain, Datuk Sri. Kita hantar balik tu. Because we post certain question to them. Jadi, when kita post certain question to them with a view that they take that opportunity untuk review lah. Tak ada lah. Dia orang tak review lah. Maintain dia orang punya tu. I see. Maintain, lepas tu nak cadangkan pula against dua orang lagi pak. Dua je lah. Ha? Dua je lah. Tak, yang dulu maintain. Yang bos maintain, lagi tambah dua. Maintain, tambah lagi untuk dua orang lagi. Empat orang. Okay, empat orang lah. Rosman, Syamsul, Rosman Nick, Faizal. Rosman Syamsul dengan Nick, dengan Subuh. Dan Samsul dengan Aziz. Aziz mana? Aziz satu something. I tak ingat Aziz mana. Oh, ada Aziz lah. Ada Aziz. Bukan Aziz Rahim lah. So, Aziz, Samsul, Subihi, Nick. Nick Subuh lah. Nick Subuh. Okey lah, Rosman tak ada. Alhamdulillah lah. Tak ada kena-kena Tabung Haji. Tak ada. Sebab dia Rosman tak ada. Confirm eh? Confirm tak. You dah baca banyak kali ya? Baca lah. Kita prepare ni. Ni nak final hari Isnin. Kita finalkan. So, semuanya. Semuanya road to Mexico. Semua ya? Semua. Semua sekali tapau pick. Yang tu. No. Yang tadi kita brief. I brief Nancy this guy. What we ambil, we are going to money. Do is on apa tu Tuesday. We settle number one dulu lah. Okay. Yang itu nanti yang we send back for more. Sama macam itulah lebih kurang. Tapi we will settle that one first. Once and for all lah. Yang empat ni dia go for CP kan? CP apa tu kan? Yang mana which one? Betul. CP kan? Yang mana? Yang untuk yang siapa? Empat-empat. Go for CP kan? CP. CP kan? So, kita nak nak 420 atau 403. CP kan? 409, 409. 409. 409 CBT ni? CBT lah. Okay. Your boss is calling me. I call you back later. Okay, tak apa.